Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari utusan Malaysia. Najib, 68, berdepan empat tuduhan, yaitu menggunakan kedudukan beliau untuk memperoleh suapan berjumlah RM 2.3 bilion, dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah yang sama. Cara aliran akaun Najib antara lain menunjukkan sejumlah ES 700 juta dolar dana 1MDB dipindahkan kepada Good Star Limited yang dikawal oleh ahli perniagaan dalam buruan Joe Lowe. Ismi turut dirujuk kepada transaksi RM 60.6 juta ke dalam akaun bank AM Islamic bekas Perdana Menteri manakala RM 90.8 juta daripada 1MDB Energy Limited disalurkan ke Abar Investment PJS Limited. Terdahulu, saksi berkata berdasarkan pemerhatiannya ketika menganggotai lembaga pengarah 1MDB di antara 2009 dan 2016, Najib mempunyai hubungan yang rapat dengan Joe Lowe.